Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya mempersilakan Ibi Mastura membelakanginya Amira. Berikan tepukan. Okey, Amira nyanyi ya? Boleh? Cepat! Siapa nak ganti dia? Boleh? Sabar, bagi dia peluang dulu. I ni menari lah. Nak berangkat cepat tak? Jangan. Kalau ada hujan. Tak ada. Kemana, oh tiada bedanya. Hatiku ceria bagai manusia. Hatiku hati bergembira. Kita rasa curiga dalam kata-kata. Mari kita menyanyi lagu Syahdanana. Esok jalani hari ini kita berjumpa dengan rasa cinta. Mengapa usah ditanya di mana? I tak nyanyi lagu macam ni. Ceria bagai satria, hari Minggu hari bergembira. Rasa curiga, duka dan nestapa. Mari kita menyanyi lagu Syahdanana. Esok jadi hari ini kita berjumpa dengan dia yang tercinta. Duka dan nestapa, mari bergembira dengan lagunya Syahdanana. Yes, berikan tepukan. Okey, mari nyanyi dua-dua sekali. Usah ditanya kemana, di mana, oh tiada bezanya. Hatiku ceria Bagai satria, hari Minggu hari bergembira. Ayo cari lagi kan? Curiga, Belum. Sabar. Cari belakang. Yang berdiri. Amin. mari kita menyanyi lagu Syahdanana. Esok jadi hari ini kita berjumpa dengan si dia yang tercinta. Rasa curiga, duka dan nestapa. Mari kita menyanyi lagu Syahdanana. Esok jadi hari ini kita berjumpa dengan dia yang tercinta. Ya yang ku cinta. Berikan tepukan. Bolehlah. Walaupun nampak sangat saya main sebab cara tersendiri bagus. Terima kasih. Nak nyanyi lagi? Apa? Ha? Lagu Korea. You pandai lagu Korea? Tak hafal. Tak hafal? You kan faham pun. Yelah, terima kasih.